Kemana mana saja Layan Youtube ini Liga Domestik kita Ini adalah Liga kita Liga Malaysia Bola sepak Malaysia sekali lagi dikejutkan dengan pengumuman rasmi senarai panggilan skuad Harimau Melaya bagi aksi kelayakan Piala Asia 2027 di saat penyokong masih berbicara tentang nasib pemain naturalisasi negara selepas beberapa bulan berdepan pelbagai isu, Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM membuat satu keputusan besar apabila menamakan 29 pemain untuk dikumpulkan di bawah kendalan ketua jurulatih Peter Shaklamovski. Apa yang menjadikan senarai kali ini begitu dramatik ialah ketiadaan tujuh pemain warisan yang sebelum ini dianggap tonggak utama skuad negara. Nama-nama besar seperti Joao Figueiredo, Rodrigo Holgado, Hector Hevel, Imanol Machuca, Facundo Garces, John Irazanbao dan Palomero langsung tidak dipanggil dan puncanya bukan soal prestasi semata-mata tetapi kerana hukuman penggantungan daripada FIFA. Situasi ini menjadikan senarai terbaru Harimau Melayu sangat berbeza daripada kebiasaan. Jika sebelum ini, skuad negara dibina dengan campuran pemain tempatan, pemain naturalisasi dan pemain warisan yang datang dari pelbagai latar belakang bola sepak dunia, kali ini Sheik Lemowski terpaksa berdepan cabaran membentuk pasukan tanpa kehadiran tujuh tonggak berpengalaman. Hukuman FIFA ke atas mereka menyebabkan FAM tidak mempunyai pilihan lain selain menstruktur semula skuad dengan lebih banyak memberi ruang kepada pemain tempatan di samping mengekalkan beberapa nama naturalisasi yang bebas daripada sebarang isu penggantungan. Bagi penyokong, pengumuman ini bercampur baur. Ada yang melihat ia sebagai malapetaka kerana skuad negara bakal kehilangan kualiti besar daripada tujuh warisan tersebut. Namun tidak kurang juga yang menganggap inilah peluang terbaik untuk membuktikan Malaysia tidak boleh terlalu bergantung kepada pemain luar semata-mata. Lebih menarik, FAM membuat kejutan apabila memasukkan nama penyerang prolifik Liga Malaysia, Jordan Mintah, yang kini sah menyertai barisan naturalisasi baharu skuad kebangsaan. Minta yang sudah lama dikenali di pentas tempatan sebagai seorang penyerang yang mempunyai kekuatan fizikal luar biasa, penyudah tajam serta pengalangan luas di Liga kita, akhirnya diberikan peluang untuk membuktikan kemampuannya di pentas antarabangsa. Jika diteliti senarai rasmi, bahagian pertahanan masih mengekalkan nama-nama yang cukup sinonim dengan Harimau Melayu. Corbin Ong, Dion Cools Dominic Tan, Junior Elstau dan Syahrul Saad masih diberi kepercayaan. Kehadiran wajah muda seperti Haris Haikal dan Ubaidullah pula membuktikan FAM dan Shatlamoski mahu memastikan skuad kali ini bukan sahaja bergantung kepada senior tetapi juga memberi pendedahan kepada generasi baharu. Di bahagian tengah, kombinasi pemain tempatan seperti Nazmi Faiz dan Afiq Fazail bergabung dengan tenaga naturalisasi seperti Enric Dos Santos serta Stuart Wilkin. Menariknya, Sheikh turut mengekalkan Noah Lane yang menjadi antara pemain muda paling konsisten di Liga Finland dan kini garang bersama Selangor. Ia sekaligus memberi kepelbagaian dalam taktik pasukan. Namun tumpuan terbesar tetap kepada jentera serangan Kehilangan tujuh warisan termasuk Vigabedo dan Holgado sedikit sebanyak meninggalkan lubang besar kerana kedua-duanya sebelum ini menjadi sandaran di bahagian serangan. Namun kali ini, peluang besar bakal terhidang buat nama-nama seperti Arif Aiman, Faisal Halim dan Safawi Rasid untuk benar-benar menyerlah. Lebih penting kehadiran Jordan Mintah menjadikan jentera serangan Malaysia kelihatan lebih seimbang minta ialah seorang penyerang target man yang mampu menahan bola, membuka ruang untuk rakan sepasukan dan pada masa sama melakukan penyudah klinikal. Ia sesuatu yang sebelum ini agak sukar dicapai skuad kebangsaan kerana kita sering kekurangan penyerang nombor 9 tulen. Reaksi penyokong terhadap ketiadaan tujuh warisan itu juga amat menarik untuk diperhatikan. Ramai yang mengakui memang sedikit kecewa kerana pemain seperti Hector Havel dan Imano Machuka sering menunjukkan kualiti dalam perlawanan kelayakan terdahulu. Namun mereka juga memahami bahawa keputusan FAM bukanlah pilihan sebaliknya terikat dengan hukuman FIFA. Situasi ini juga membuka ruang debatan hangat di media sosial tentang hala tuju sebenar bola sepak Malaysia. Ada yang menganggap penggantungan tujuh warisan itu sebagai hukuman yang berat. Tetapi ramai juga yang berpandangan ia adalah hikmah tersembunyi kerana akhirnya Malaysia boleh kembali membina skuad dengan identiti tersendiri tanpa terlalu bergantung kepada pemain luar. Dari sudut taktikal, kehilangan tujuh warisan bermakna Shaklamowski perlu lebih kreatif dalam menyusun pasukan. Jika sebelum ini beliau mempunyai banyak pilihan pemain berpengalaman dari Eropah dan Amerika Selatan, kini fokus lebih terarah kepada pemain tempatan dan beberapa naturalisasi berkualiti yang masih ada. Taktikal pressing tinggi dan transisi pantas yang sering digunakan Szczęsny mungkin sedikit terkesan, tetapi dengan barisan pemain yang ada, beliau masih mampu mengekalkan intensiti permainan. Di bahagian tengah, kombinasi Wilkin, Andrek dan Noah Lane dijangka menjadi nadi utama, manakala serangan pantas melalui Arif Aiman dan Faisal Halim boleh menjadi senjata paling berbahaya. Tambahan pula dengan Minta sebagai focal point di hadapan, Leslie mempunyai peluang mencipta dimensi baru dalam serangan. Perlawanan menentang Laos pada 9 Oktober di Vientiane bakal menjadi medan ujian pertama buat skuad Tanpa Tujuh warisan ini. Walaupun Laos tidak setanding dari segi kualiti, perlawanan ini akan menedahkan sama ada Harimau Melaya mampu bergerak sebagai satu unit padu atau tidak. Penyokong pastinya menunggu aksi timbal balik di Bukit Jalil pada 14 Oktober kerana itulah pentas sebenar untuk menguji kekuatan baharu Harimau Melaya di hadapan puluhan ribu penyokong setia. Apa yang menarik, semua mata kini akan tertumpu kepada Jordan Minta sama ada beliau mampu menjadi watak penyelamat atau sekadar pelengkap senarai. Apapun satu perkara jelas, FAM telah mengambil risiko besar dengan senarai kali ini. Namun dalam risiko itu juga, ada harapan. Harimau Melayu kini berpeluang membina semula reputasi, membentuk skuad dengan DNA tersendiri dan menepis kritikan negara jiran yang sering mempersoalkan isu naturalisasi. Tanpa tujuh warisan, Malaysia sebenarnya punya peluang untuk menunjukkan kepada Asia bahawa mereka masih mampu bersaing dengan kekuatan pemain tempatan dan naturalisasi berkualiti. Jika skuad kali ini berjaya melakarkan kemenangan meyakinkan, ia bukan sahaja akan menaikkan semangat penyokong tetapi juga memberi mesej bahawa bola sepak Malaysia sedang melalui proses transformasi yang betul. Dengan baki perjalanan pelayakan yang panjang, senarai ini boleh dianggap sebagai titik tolak. Kehadiran Mintah menambah keyakinan bahawa Malaysia kini punya penyerang yang mampu menjadi penggempur utama. Ketiadaan tujuh warisan pula mungkin akan melambatkan sedikit proses kematangan skuad tetapi ia juga memaksa barisan pemain lain bangkit mengisi kekosongan. Harapan penyokong pastinya tinggi kerana mereka mahu melihat Harimau Melaya melangkah ke Piala Asia 2027 di Arab Saudi dengan penuh gaya tanpa lagi dibayangi kontroversi isu warisan. Kesimpulannya, pengumuman senarai kali ini benar-benar mengejutkan. Ia tidak sekadar kerana pemilihan mintah atau ketiadaan tujuh warisan tetapi lebih kepada simbol perubahan besar dalam bola sepak Malaysia. FAM seolah-olah mahu mengembalikan marumah skuad negara dan keputusan berani ini mungkin akan menjadi turning point buat Harimau Melayu. Sama ada ia akan berjaya atau sebaliknya, hanya masa dan perlawanan akan membuktikannya. Namun buat masa ini, penyokong hanya boleh berharap agar skuad baru ini benar-benar menjadi pasukan yang mampu mengaum dengan lebih garang di pentas Asia.